Hai semua, dalam video ini saya akan tunjukkan satu contoh projek tahun akhir dalam bidang perikanan. Projek tahun akhir ini adalah menggunakan format yang digunakan di UPM, dan saya harap bila kamu dah tengok contoh projek tahun akhir ini ataupun contoh FYP ini, kamu mendapat sedikit pendedahan tentang apa yang sepatutnya kamu buat dan apa yang sepatutnya kamu tulis dalam final year projek kamu. Video ini adalah salah satu video yang saya buat untuk membantu pelajar-pelajar universiti untuk membuat projek tahun akhir mereka, khususnya kepada pelajar perikanan dan pelajar-pelajar yang membuat program-program yang berkaitan dengan pengurusan dan ekonomi. Saya cadangkan kamu subscribe channel ini supaya kamu dapat tonton banyak lagi video-video yang saya harap dapat membantu kamu membuat FYP kamu dengan mudah dan cepat. Okey, ini ialah projek tahun akhir yang telah disiapkan oleh salah seorang pelajar saya. Saya rasa FYP ni adalah antara yang terbaik dia yang saya pernah tengok. Okey, lihat secara keseluruhan FYP ni tebalnya ialah lebih kurang 70 muka surat. Saya berpendapat FYP untuk pelajar peringkat sarjana muda mestilah sekitar 60 ke 100 muka surat. Itu adalah saya rasa saiz ataupun panjang FYP yang sesuai untuk pelajar sarjana muda. Okey, so dalam FYP ni seperti biasa, perkara yang pertama yang perlu ialah FYP mestilah disediakan mengikut format yang dikehendaki oleh pihak fakulti dan mungkin juga oleh pihak universiti. Jika kamu sedang buat FYP, kamu kena sedar bahawa kamu mesti follow ataupun ikut format yang telah ditetapkan oleh fakulti ataupun universiti. So formatnya saya rasa biasa saja, hampir sama di semua universiti, iaitu yang pertama kamu kena ada tulis abstract. Abstract ni biasanya dui bahasa, English and bahasa Melayu. Kemudian ada beberapa perkara lain seperti acknowledgement, declaration of originality. Okey, ini penting. Kamu mesti sediakan table of content. Ada format tertentu yang kamu kena follow. Berapa saiz tulisannya, berapa jaraknya. Ada format dia. Okey, so kemudian ada list of abbreviations. Okey, kemudian kamu dalam contoh ni pelajar ni menulis 5 chapters. Okey, chapter pertama ialah introduction, chapter kedua ialah literature review, chapter ketiga ialah research method, chapter keempat ialah findings, chapter kelima ialah conclusion. So biasanya chapter 1 ni adalah chapter yang tidak terlalu panjang. Mungkin sekitar 8 muka surat pun dah cukup. Chapter ini mengandungi section tentang background of the study, problem statement, research objective, contribution of the study, and the structure of the thesis ataupun structure of the project. Kemudian chapter yang seterusnya ialah chapter 2. Chapter 2 ialah dipanggil literature review. Okey, literature review. Tujuan utama pelajar menulis literature review ialah untuk menunjukkan the gap of knowledge dalam sesuatu bidang. Kemudian literature review juga adalah satu chapter yang perlu ditulis oleh pelajar untuk menunjukkan bahawa pelajar tersebut tahu dengan mendalam tentang topik yang hendak dikaji. Saya cadangkan kamu buat satu table yang dipanggil literature metric untuk menganalisis kajian lepas yang berkaitan dengan topik yang kamu ingin kaji. Literature metric tersebut boleh menunjukkan kepada pembaca ataupun examiner bahawa kamu tahu tentang topik yang kamu ingin kaji secara mendalam. Okey, chapter 2 ni selalunya lebih panjang berbanding dengan chapter 1. Kerana dia menunjukkan kamu dah buat analisis yang mendalam dan mengetahui secara mendalam tentang topik. Kemudian chapter 3, research method. Research method juga satu chapter yang panjang juga. Research method ialah satu chapter di mana student ataupun pelajar perlu menulis tentang teknik yang digunakan untuk menguji semua hipotesis-hipotesis kajian. Ada dua section penting dalam research method chapter, iaitu data collection, di mana student kena terangkan bagaimana mereka collect data. Yang kedua, section tentang data analysis, iaitu section tentang bagaimana student ataupun pelajar menerangkan tentang bagaimana data kajian dianalisis. Okey, kemudian chapter 4 ialah chapter yang berkaitan dengan findings. Findings ialah satu chapter yang ditulis untuk menunjukkan hasil analisis. Dalam chapter 3 diterangkan apa teknik yang digunakan untuk menganalisis. Chapter 4 diterangkan ataupun ditulis tentang apakah hasil analisis. Jika ada hipotesis diuji, maka dalam chapter 4 akan ditunjukkan apakah hipotesis yang tidak ditolak dan apakah hipotesis yang ditolak dalam kajian. Okey, kemudian chapter yang terakhir chapter 4 adalah chapter yang panjang juga kerana dia menunjukkan hasil kajian. Okey, chapter yang terakhir dipanggil chapter 5 ialah chapter conclusion. Dalam chapter ni kamu perlu tulis summary of the study, kemudian conclusion from the finding of the study, limitation of the study. And then student ni bagus, dia ada tulis juga tentang future research direction. Pelajar ni mencadangkan apakah kajian-kajian yang boleh dibuat dalam bidang ini pada masa depan. Okey, kemudian ini ialah penulisan tentang references ataupun rujukan. Biasanya rujukan ditulis menggunakan APA Style. Okey, selepas rujukan ditulis, pelajar-pelajar boleh melampirkan senarai sampel yang telah dipilih. Kemudian ada juga analisis lanjutan ataupun analisis tambahan yang dibuat oleh pelajar semasa menulis FYP ni. Okey, itu saja. FYP ni sangat bagus. Jika sesuatu FYP tu bagus, dia boleh di-convert menjadi research paper. Itu saja yang saya share dalam video ini. Saya harap ianya berguna dan kamu boleh share video ni supaya lebih ramai orang mendapat faedah daripadanya, dan juga kamu boleh berkomunikasi dengan saya di ruang komen.